Sampai dekat rumah you. Okay you just tunggu barang sampai dekat rumah je Okay so macam yang ni, dia dah, ja, uh, machine dia dah sampai uh, So dia tunjuk lah, okay machine sampai, okay, everything is okay Okay so kalau ada masalah, uh, daripada situ nanti kita akan tengok Apa yang kita boleh bantu lah. Okay Keduanya ialah service source for me. Ini kita panggil service sourcing Service sourcing ni dia berlainan sedikit daripada yang buy for me Buy for me ni awak dah tahu apa, -apa barang awak nak beli Awak just bagi link sahaja ha. Yang source for me ni pula ialah awak just bagi gambar sahaja Bagi gambar saya nak cari barang ni ha, Jadi kita yang akan carikan supplier untuk awak Dan kita yang akan carikan harga yang paling terbaik Okay. Then kita akan uruskan semua. Cumanya source for me ni kebanyakan agent akan ada cas upah. Okay. Cas upah ni bergantung kepada kesusahan nak cari barang tu. Okay. So biasanya dengan borongcina.com.my ni kita minta upah satu barang RM20. Okay. So contoh dia nak cari barang ni. Okay. Lantern ni. Lampu ni. Lampu Aidilfitri ni. So dia nak cari lampu Aidilfitri ni. Dia datang dengan pelbagai saiz, pelbagai design Tapi kita hanya minta RM20 sahaja sebab barang dia ialah sebenarnya satu barang Tapi dia ada banyak pattern ha, So kita hanya minta RM20 je So dia bermula daripada RM20 Kalau barang tu susah macam mesin ke um, Contoh barang-barang elektronik yang banyak-banyak specification ha, Yang tu memang susah Okay, so kita pegawai kita akan bagi tahulah uh, untuk cari barang ni kita perlukan upah sourcing uh, sekian sekian sekian. Uh, okay, so itu source for me, uh, buy for me, source for me. Okay, so dua-dua ni dia lain sikit. Okay, paling senang ialah memang source for me lah. Cuma nya ada cas upah. Okay, buy for me tak ada cas upah. Buy for me memang you cari sendiri barang, you bagi link sahaja kita belikan. Okay, so dua ni Kemudiannya, aa, kalau you tengok kat sini, ini adalah proses sourcing okay, Proses sourcing yang mana aa, customer ni dia minta sebab dia nak cari kotak gift Sebab dia buat business gift So dia nak cari kotak gift yang mana dia dah cari semua kotak yang dia nak Dekat China So dia bagi link pada kita So dia akan minta kita uruskan Okay. Kalau dia minta kita uruskan, contoh boleh tak tanya supplier ni Boleh nego lagi tak? Harga dia boleh nego lagi tak? Kalau saya ambil banyak ni, banyak ni Lepas tu boleh tak tanya supplier dia packing macam mana Dia packing selamat ke tak selamat aa, Lepas tu dia punya kotak satu carton tu berapa besar Boleh tak tolong estimatekan cost shipping and so on apa semua aa, Kalau macam tu, itu bermaksud kita dah perlu ada aa, proses sourcing proses sourcing tu yang mana kita kena nego dengan supplier. Kita kena nego harga, kita kena tanya supplier packing macam mana. Kalau kita tengok dia packing elok je apa semua, okey kita tahu maksudnya barang kita insya-Allah akan sampai dengan selamat. Ah ha, lepas tu kita kena tanya dia satu carton ada berapa pieces ha, sebab kita nak estimate cost shipping. Ha, sebab kita nak tahu sama ada berbaloi atau tidak untuk kita beli barang tu daripada China and then jual balik kat sini ataupun Uh, nak guna untuk bisnes kita So macam customer ni Customer ni dia buat bisnes uh, Corporate gift So dia nak cari kotak yang cantik-cantik So dia dah siap-siap cari kotak And then dia bagi link dekat kita Then uh, dia minta kita estimate cost uh, So bila dia minta estimate cost uh, Of course kita akan minta upah sourcing Okay so ini contoh dia Yang mana kita memang ada staff-staff kita Yang memang boleh Uh, tulis Mandarin dan cakap Mandarin. So, diorang yang akan nego dengan supplier untuk dapatkan harga yang terbaik untuk customer. Okay. So, ini contohlah lah. Uh, okay. So, ini shipment rate. Shipment rate semua ejen-ejen -agen borong dekat China, uh, borong China ni dekat Malaysia ni dia ada shipment rate dia sendiri. Okay. Dia biasanya kita akan uh, guna uh, terms terms Shipment normal Shipment normal ni maksudnya Barang-barang biasa okay, Shipment sensitif pula Shipment yang mana ada Barang-barang contoh chemical Barang-barang uh, yang mudah terbakar Liquid Barang-barang uh, medical Okay So benda-benda macam tu Kita kategorikan sensitif Sebab cara untuk Clearance custom lain Dan cara untuk uh, Dia load masuk dalam Container pun lain uh, Okay So itu sebab dia ada Dua Uh, channel uh, dua jenis shipment, satu normal, satu sensitif. Okay, so kalau you nampak dekat sini, ini adalah shipment laut. Ha, nanti kita akan belajar satu Cbm ni apa. Okay, ini adalah udara. Okay, nanti kita akan belajar juga bila nak guna udara, bila nak guna laut. Okay, okay ini untuk Sabah, ini untuk Serawak. Kemudiannya kita ada satu servis yang mana berlainan daripada ejen-ejen -agen borong China yang lain. Okey. So kita ada satu servis yang mana kita panggil dia joint shipment. Okey joint shipment ni ialah di mana awak beli um, barang, barang tu tak besar. Bungkusan tu dia tak besar tau. Tapi awak nak murah. Sebab kalau untuk you jalan laut Minimum CBM Yang um, agent Akan charge ialah 0.3 CBM Okay so nanti kita akan belajar pasal CBM ni 0.3 CBM ni besar mana ha, Okay so kalau barang Awak tu dia tak cukup 0.3 CBM kalau awak nak guna Laut juga dia tetap akan Charge 0.3 CBM So jadinya awak akan jadi Rugi lah so cost per unit untuk barang awak tu dia akan jadi tinggi. Ha. So contoh macam customer ni, dia baru nak meniaga, dia baru uh, dia baru nak test meniaga. So dia nak meniaga stokin. So dia ambil uh, stokin dalam 30 pasang sahaja. Okay. So stokin dia dalam 30 pasang, kalau ikutkan saiz bungkusan dia ialah sangat kecil 0.022 cbm. Okay. Saiz dia sangat kecil. Okay. So harga barang dia kita dah tukar. Jadi RM102 Okey, Okay, RM147 Okay, so Bila dia join shipment Okay, kalau lah let's say Barang ni, dia naik udara Udara dia akan charge 3kg okay. Yang mana bila dia charge 3kg Kos dia akan jadi RM60 untuk shipment Harga barang tak berubah, still sama Cuma kos penghantaran tu Akan berubah Okay, so kalau dia naik udara, dia akan dicas RM60. Maksudnya kos sepasang stokin akan jadi RM5.40. Okay, kalau dia join pula, kalau let's say dia cakap tak apa, tak payah pakai udara. Pakai C-small sahaja. Okay, C-small ni ada agent-agent -agen yang buat borong China ni, dia ada satu kategori shipment yang mana dia panggil C-small. Okay, maksudnya barang tu dia akan lalu laut sebulan juga biasanya baru sampai Malaysia tetapi dia takkan charge ikut CBM maksudnya besar bungkusan tu dia akan charge mengikut berat barang tu okey so berat barang ni dia akan charge 3 kg okey kos dia biasanya ialah RM27 okey so total up kos sepasang dia akan jadi RM4.30. Okay. Manakala kalau dia join shipment pula, join shipment pula, dia akan charge per CBM. Okay, per CBM. Ruang apa, besar bungkusan tu. So, kalau dia charge per, per CBM, dia punya kos shipment hanyalah RM8.60. Okay, jadi kos sepasang stoking Jadinya ialah RM3.70 So ini adalah cara macam mana kita nak Kurangkan lagi cost per unit Sebab nanti kita of course kita nak tengok Margin yang lagi tinggi untuk satu-satu barang tu Okay so ini adalah salah satu uh, Kenapa ramai orang uh, pilih uh, Borongchina.com.my ni sebab diorang nak join shipment Okay join shipment ni kita beli barang yang mana kita akan kumpul semua barang-barang ni dekat warehouse China. Okay, setiap 20 hari bulan kita akan gerakkan barang. Kita ada jadual lah setiap 20 hari bulan, setiap 15 hari bulan akan jalan joint shipment ni. Okay, so bila joint shipment ni, barang akan sampai ke store kami ataupun kedai kami. Okay, so kedai kami di setiap alam ada dan dengkil pun ada. So bila sampai, So um, customer nanti boleh datang pick up dekat kedai kami ataupun dia kata tak takpelah kalau macam tu awak post je pada saya. Uh, kalau let's say post pada pada dia tu maksudnya kebarangkalian dia bukan duduk dekat dalam Selangor lah. Selangor ataupun KL. So kita kena post kat dia. Itu dah lagi satu cost shipment. Okay tapi apa-apa hal pun sebelum nak join shipment kita akan Advice sama ada yang ni better untuk direct shipment ke ataupun yang ni better untuk joint shipment ke ataupun untuk um, naik udara ke si small ke ha, kita akan advice okay so lepas cross shipment joint shipment ni kita ada pula servis lain yang mana pay for my China order ini adalah untuk orang-orang yang dah biasa borong dari China okay maksudnya dia ada account ah uh, website China yang dia nak beli tu dia dah siap-siap buat order dah sebenarnya dia dah siap-siap buat order dia hanya minta kita bayarkan okey dekat website China yang kita akan belajar ni dia ada satu function yang mana dia boleh request untuk orang bayarkan order dia ah uh, so macam contoh dalam ni dia akan request dekat Alipay kami Alipay kami yang ada UN duit UN So untuk bayarkan order dia So bila dia bayar ringgit Malaysia pada kami Kami akan bayarkan order dia melalui Alipay kami ha, Tapi dia handle sendiri dia punya order Okay yang ni untuk yang dah biasa memborong dari China Okay kemudian pula Kita ada servis untuk top up Alipay Okay ada customer-customer uh, Yang mana dia dah lama borong daripada China Kita memang ada ajar untuk customer ni Kalau dia ada pasport untuk dia aktifkan uh, untuk dia aktifkan dia punya Alipay sendiri. Yang mana kita boleh top upkan Alipay dia tu dengan duit yuan. Yang mana nanti dia boleh beli sendiri. Dia tak payah tunggu kita nak orderkan lah. Dia tak payah tunggu kita bayarkan dia punya order and so on. Dia yang akan beli sendiri barang dia dan dia akan terus hantar ke gudang China kami. Dan dia yang akan uruskan Nak gerakkan barang dia sendiri Kita Dia boleh buat macam tu juga So biasanya yang buat macam ni Ialah customer yang memang dah lama Tahu memborong daripada China Okay Itu adalah servis-servis dia Okay Ini adalah sistem yang akan datang So, so far sampai sekarang ni um, Dah 3 tahun Borongchina.com.my ni uh, Kita berurusan melalui WhatsApp Uh, so customer akan bagi link uh, pembayaran receipt apa semua dekat WhatsApp tapi insyaallah dalam bulan Oktober ataupun bulan November nanti kita akan ada satu sistem sistem yang mana uh, customer boleh masuk dalam sistem ni dan buat order uh, dia nak buy for me ke dia nak pay for me ke dia nak ship for me sahaja ke Eh, dia ada kat sini dan kita ada untuk join pool order yang mana mungkin ada satu customer ni boleh tak buka pool order. Saya nak barang ni dapat murah sikit lagi. Ah, ha, so kita akan tolong dia untuk dapatkan harga murah tu mungkin supplier kata okay you beli 10 baru dapat harga murah. So kita akan buka pool order tu so ramai-ramai customer boleh join join pool order tu. Okay so untuk kita turunkan harga cost tu lagi nanti. Okay so kita akan ada sistem ni insyaAllah. Okay so so far uh, saya nak tahu ada soalan ke tak siapa yang nak bertanya tu uh, boleh unmute kalau let's say dah faham boleh jawab faham uh, untuk makluman eh uh, kita taklimat malam ni kita rekodkan uh -huh. uh, jadi nanti saya akan share dekat grup-grup uh, jadi mana yang baru sertai yang terlepas sebab tadi memang kita start ngam-ngam uh, pukul sembilan jadi hmm. mana yang terlepas tu nanti uh, boleh tengok rekod eh? Macam Kali. tadi ada diperkenalkan alipay Berapakah kadar uh, bayaran And then macam mana kita nak contact Yang uh, China punya ni eh? Tadi dah diterangkan lebih awal tadi hmm. Okay, alright So uh, kalau let's like say ada soalan Okay, uh, nanti hujung habis kelas ni Nanti uh, kita uh, boleh tanyakan juga Nanti insyaAllah saya akan jawab eh? Okay, so kita teruskan juga eh Okay, sekarang kita nak kena kenal dekat mana um, uh, katalog China ni. Sebab ramai customer sebenarnya tanya kita. Ramai customer tanya kita, uh, ada katalog tak? Apa barang ada kat sana? Ha. So kita tak boleh jawab sebab barang kat sana ada berjuta-juta barang. Dia dia 10 kali ganda daripada barang-barang kat Shopee tu tau. Ha, berjuta barang, benda yang kita tak pernah tengok pun ada kat sana. Okay, so itu sebabnya kita ajar customer-customer kita Macam mana nak tengok katalog online China Lagi senang untuk dia cari barang dia sendiri apa yang dia nak Okay, daripada situ pun bila dia tahu cari barang Dia juga ada uh, ke barang kalian boleh nampak barang-barang baru Yang tak pernah masuk Malaysia lagi So kita dah a few times kita buat uh, barang jadi viral tau Sebab kita ada buat retail juga sebenarnya uh, So kita... Um, uh, ada nampak barang-barang baru yang kita buat jadi viral lah Lepas tu nanti semua orang dah start jual barang tu uh, So ini permainan barang China lah Okay so kalau you tahu cari barang memang sangat banyak benefitnya nanti Okay nanti kita akan masuk yang tu satu-satu Biasanya orang tahu kalau nak beli daripada China ni Dia orang memang of course tahu alibaba.com tapi Alibaba.com ni harga dia bukan harga yuan. Harga dia ialah harga USD. Yang mana harga memang harga international lah. Tak dapat harga murah lah sebenarnya kalau ikut. Ikut kan? Okay, lepas tu Alibaba.com ni pula MOQ dia sangat tinggi. Kebanyakannya kena beli dalam kuantiti yang banyak. Okay. Kemudiannya pula bila you beli guna Alibaba, biasanya You akan guna shipment Alibaba juga Yang mana shipment Alibaba dia punya rate memang rate international lah uh, Okay So end upnya nanti harga kos satu barang tu nanti You tak dapat jimatkan sebenarnya uh, Itu yang kadang-kadang end up siapa yang beli kat Alibaba tu Dia terpaksa jual mahal Sebab dia nak ROI balik, dia nak dapat balik modal tu sangat susah Okay Haa uh, Kemudiannya ada juga yang beli daripada Tabau. Tabau ni dia sebenarnya macam Shopee lah, macam Shopee Malaysia. Eh, tapi dia China International. Okay, China International. Maksudnya uh, orang daripada negara-negara lain pun boleh beli dekat Tabau dengan menggunakan sistem pembayaran negara tu sendiri. Contoh macam kita nak beli dekat Tabau, kita boleh bayar pakai online banking kita. Kita boleh bayar pakai Maybank to you, kita boleh bayar pakai CIMB Click, even kita boleh bayar pakai Touch and Go. Yang terbaru latest sekali ialah you boleh guna Lazada e-wallet untuk beli dekat Tabau. So biasanya customer kami yang mana uh, dia tak nak kami uruskan pembelian dia akan beli dekat Tabau, dia sendiri yang bayar dekat Tabau tapi dia akan letak alamat gudang kita dekat Tabau tu supaya dia tak guna Tabau punya shipment. Sebab Tabau punya shipment kebanyakan masa ialah mahal. Okey? Okey, itu Tabau. Kemudian punya a uh, tak ramai yang pernah dengar 1688.com. Okay, 1688.com ni dia memang macam Shopee. Macam Shopee Malaysia. Sebenarnya kalau ikutkan Shopee Malaysia ni memang ikut 1688.com ni daripada dulu lagi. Okay. So 1688.com ni dia kira macam Shopee China lah. Okay, dia memang untuk orang Cina dekat sana. Dan mana uh, harga dia pun memang harga tempatan dekat sana. Harga yuan tau. Dia bukan harga USD, dia bukan harga ringgit Malaysia. Dia memang harga yuan. Okay. And then dia murah dan most of the time barang-barang dekat situ memang boleh beli dalam kuantiti yang sikit. Which means you nak beli satu boleh, nak beli dua boleh. Eh. So and then you boleh nego dengan supplier untuk dapat harga lagi murah. Okay. Kemudiannya dia ada pin dodo. Okey, Pindodo ni dia lebih kurang macam 1688.com juga. Ah uh, cumanya dekat Pindodo ni yang bestnya dia ialah free shipping. Okay, free shipping daripada seller ke warehouse China. Uh, so dia dalam China je. 1688.com dengan Pindodo ni dia hanya ship dalam China sahaja. Dia tak hantar keluar negara eh. Alibaba dengan Tabau dia boleh hantar ke luar negara. Dia orang ada shipment dia orang sendiri. Okey, cuma nyah mahal lah. Okey, 1688.com pindodo dia hanya hantar dalam China sahaja. Itu sebab awak kena ada satu gudang dekat China yang mana akan jadi penerima barang-barang awak. Ah, so itulah di mana ejen borong China macam kami ni aa, mainkan peranan masa tu. So you boleh guna kita punya gudang dekat China tu untuk terima barang-barang you. Dan kita yang akan uruskan barang tu akan masuk dalam kontena dan kita yang akan buat custom clearance and so on apa semua dan hantar kepada you dekat rumah sini. You tak payah pergi port ataupun tak payah pergi KLIA untuk pergi claim barang tu tak payah. Okay, kita yang akan uruskan semua. Custom clearance, tax apa tu semua tu kita yang uruskan. Okay. Okay, so memandangkan tadi kita dah nak fokus kepada 1688 dan Pindodo. So kita akan mula belajar macam mana nak masuk 1688.com ni. Okay. Benda tu senang je. Awak buka je browser awak. Kalau boleh guna Google Chrome. Okay. Kalau boleh guna Google Chrome masuk dekat 1688.com. Okay. Kalau daripada luar daripada China nak masuk 1688.com ni dia biasanya akan lambat lah sebab dia kena lalu uh, apa Great Firewall of China tu dia perlu lalu jaringan China tu. Eh, jaringan internet China tu uh, then baru you akan dapat buka 1688.com ni So dia akan jadi lambat sikit lah biasanya eh Okay. So, bila you buka pakai Google Chrome, automatically Google Chrome memang ada translator. Okay, so you akan nampak ada ikon ni dekat sini atas ni. You boleh tekan untuk translate. Okay, you boleh setting untuk translate. So, Google Chrome bila dia buka je China punya, Mandarin punya website, dia akan automatic translate kan kepada English ke, Melayu ke, apa yang you setting lah. Ataupun you boleh tekan dekat mana-mana kawasan kosong dekat sini untuk you translate to English. Okay. So itu masalah bahasa. Kalau let's say you tak ada laptop pula macam mana? Kalau awak tak ada laptop, you boleh buka dekat handphone tapi buka kalau boleh buka guna Google Chrome. Bila you buka guna Google Chrome dia memang ada translator sendiri. So you boleh toggle dekat sini you nak English ke you nak Chinese. Okay. Uh, automatic dia akan buka website tu dekat Google Chrome dia automatic dia memang akan ada translator. Okay. Ataupun awak boleh install dia punya app sendiri. Okay. Dia memang ada mobile app dia sendiri eh untuk uh, 1688.com ni. Dia macam Shopee jugalah. Macam kita install Shopee tu dia ada Um, dia punya mobile app sendiri juga. Cuma mobile app dia memang fully, memang fully Chinese lah. Okay, cuma kalau let's say you nak translate, you kena ada, uh, you kena perlu install app nama dia High Translate. Okay, app ni hanya boleh buat macam ni, boleh translate macam ni you nampak translate uh, kepada English ni kalau you ada handphone Android sahaja. Okay, Android sahaja yang boleh pakai app ni untuk translate. iPhone dia tak boleh sebab iPhone dia tak ada kanta yang dia tak ada permission untuk translate benda ni. Uh, so iPhone dia memang tak boleh buat. iPhone ada cara lain untuk translate cuma dia leceh sikit lah. Okay, itu adalah cara translate. Okay. Cuma translate ni kadang-kadang kita faham jugalah. Translate ni kadang-kadang dia tak accurate. So Contohnya dalam ni bila dia cakap uh, Baby, one baby uh, One baby, one baby tu maksudnya one product lah uh, So kadang-kadang dia punya translator tu uh, Dia memang lari sikit lah Okay tapi lama-lama kalau dah biasa you dah faham Okay Macam mana nak cari produk pula Okay So bila you dah tahu macam mana nak translate So sepatutnya tak ada problem Okay So apa yang you perlu buat sekarang ni hanyalah you buka 1688.com tu okay dan you mulakan carian produk. Okay so macam mana kita nak cari produk? Ada tiga cara macam mana kita nak cari produk. <laughs> okay yang ni kalau tak ingat jangan risau sebab kita ada e-book tau. Okay kita ada e-book yang mana kita akan bagi free untuk siapa yang join live sahaja. Okay. Sekejap eh. Saya nak tengok berapa orang join live. Join live sahaja ya. Ah, uh, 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 boleh dapat ebook free tau. Tak adalah untuk yang tak join tak join live dapat ebook free eh. Uh, yang join sahaja kita akan bagi ebook free. Okay. So ada tiga cara macam mana nak cari barang dekat website 1688.com. Okay, first sekali ialah upload gambar. Okay, bila you upload gambar, dia akan cari produk-produk yang sama dengan gambar tu ataupun lebih kurang sama. Kedua ialah cari guna perkataan. Perkataan kena perkataan Mandarin. Tak boleh perkataan um, English ataupun Bahasa Melayu Kecuali barang-barang yang memang brand dia memang tak ada dalam Mandarin Okay, contoh Adidas, Nike Benda-benda ha, macam tu memang kena agent nama brand lah Okay Sekejap Okey, cara ketiga ialah macam mana nak cari barang kita tengok kategori. Okey, saya paling suka personally untuk cari barang-barang untuk saya jual dekat bahagian kategori. Sebab apa? Dekat kategori inilah yang kita akan nampak barang-barang baru keluar daripada kilang, barang-barang hot yang tengah trending, eh kadang-kadang barang tu trending dekat China tapi tak bawa masuk Malaysia lagi. Ah uh, so itulah adalah peluang-peluang kita untuk jadi um, pembekal ataupun penjual pertama untuk barang tu. So macam burung China dok mai ni ada a few barang yang kita dah buat viral. Ha, nanti nanti saya akan tunjuk contohlah barang apa yang kita dah dah cuba jual yeah? bukan nak kata uh, semua barang viral tak. Eh ada barang yang memang um, boleh buat viral, ada barang uh, yang dia dia season dia sepanjang tahun. Ha, uh. Okay, nanti kita akan belajar pasal tu ha, Kalau nak cerita menjual barang China ni ha, Kita memang banyak pengalaman lah sebab kita pengalaman menjual barang retail ni dah Saya personally uh, Business online ni dah Dekat 20 tahun dah sebenarnya kalau ikutkan ha, Sejak sebelum saya kahwin, masa saya belajar lagi Saya dah mula jual barang-barang produk China ni sebenarnya Okay So, yang tu nanti kita boleh bincang lepas habis kelas Okay, sekarang kita tengok juga dulu. First, kalau nak cari gambar daripada mobile app pula. Kalau awak ada download dia punya mobile app, okay, so awak boleh cari barang guna gambar juga. Sama macam dekat Shopee. Sebijik sama je macam kat Shopee. Awak upload gambar, nanti dia akan tunjuk apa barang-barang yang ikut gambar tu. Dan memang awak akan jumpa terlampau banyak supplier. Tersangat banyak supplier untuk barang-barang tu. Okay. Dan harga pun macam-macam. Okay. So dekat sini saya bagi tips yang mana kalau let's say kita tengok ada kepala lembu punya ikon ni. Ini bermaksud supplier tu ialah preferred seller lah. Macam kat Shopee kan kita ada preferred seller kan. Ah, ha, so yang ni pun dia ada kepala lembu. Kepala lembu ni ikon adalah untuk preferred seller. Okay. So ke selalunya kita boleh dapat servis yang bagus daripada supplier-supplier supplier macam ni. Dia hantar barang cukup, dia hantar barang cepat ha. Tapi kadang-kadang ada case juga Supplier hantar barang dia tak packing elok-elok So benda-benda tu kita kena pastikan lah dengan supplier Macam mana dia hantar barang Itu sebab nanti bila barang sampai dekat warehouse Nanti kita akan tangkap gambar, kita ada proses QC ha, Kita akan minta warehouse untuk tolong tangkap gambar ha, Barang ni sampai betul tak warna dia betul ke tak ha, Kita akan minta tolong warehouse lah Cuma ada sedikit uh, Charge lah untuk QC tu Okay, kalau you risau tengok Kalau takut uh, supplier hantar salah barang uh, Then QC memang penting uh, QC, QC biasanya kita akan charge RM5 ke RM10 Tengok macam mana susah nak buka packing barang tu Dan uh, nak repack balik tu okay? Tapi daripada situ akan kurangkan kos kerugian you lah Okay, so ini antara macam mana nak cari barang guna gambar. Yang ni pula macam mana cara untuk kita cari barang guna kata kunci. Okay, kata kunci. Macam kita cari barang dekat Shopee tu. Okay, kita boleh type dekat Google Translate. So biasanya uh, kita akan guna Google Translate dekat mobile app kita tu. Okay, contoh kita nak cari kitchen rack. Dia akan translatekan jadi Chinese. Okay, jadi Mandarin. Then you just copy je ayat Mandarin ni. You paste je dekat kotak carian. And then you terus cari. Ha, eh. Dia tak susah. Dia senang je. Kalau ikutkan sebenarnya senang je. Ha. Okay. So itu je cara macam mana nak cari uh, barang. Okay. Kemudiannya cara ketiga pula ialah you tekan kategori ikon ni ah ha, ni kategori. Macam kat Shopee pun dia ada kategori kan? Ha, so you boleh tekan kategori juga. Okay, bila buka kategori, dia akan ada banyak sangat sub kategori. Okay, terlampau banyak sangat sub kategori. So macam ni kita nampak ialah fashion. So apa ada dalam fashion? Ada topi, topi dia jenis macam mana. Ha, eh? So bila kita scroll ke bawah kita akan nampak barang-barang yang trending dekat dalam subkategori tu ha, Dekat sini lah masa ni lah yang kita boleh nampak Oh uh, barang ni rasanya macam tak pernah nampak lagi kat Malaysia ah ha, Rasanya boleh jual lagi Kita dah banyak dah usahawan dekat underborongchina.com.my .co ni Dah banyak sangat dah sebenarnya Bawa masuk barang-barang baru sebenarnya ha, Disebabkan dia rajin tengok kategori ni. Sebab bila dia tengok kategori ni, dia akan nampak oh barang ni tak ada lagi kat Malaysia rasanya. Okey, dia try bawa masuk. Mungkin dia try bawa masuk 10 unit dulu. Ha, dia try jual. Tengok boleh jual ke tak. Ha, dia test market dulu. Okey. So dah banyak dah customer-customer uh, kami buat macam tu. Okey. Ini adalah Pindodo pula. Ha, ini adalah Pindodo yang saya cakap tadi free shipping tu kan. Maksudnya dia hantar kita beli barang kat sini. Uh, free shipping maksudnya daripada seller ke gudang China kita tu free shipping. Tak kena bayar. Kita bayar harga barang je. Ha, itu sebab ramai sangat yang suka beli barang dekat Pindodo. Ha, eh. So contoh yang ni saya tunjuk. Dekat Shopee pun dulu ada sebenarnya. Kita panggil group order sebenarnya. Cuma dekat Shopee dulu uh, hanya seller-seller mall mall seller sahaja yang dapat function untuk buat group order ni. Okey, group order ni apa? Kenapa dia boleh bagi kita murah lagi? Sebab apa? Sebab kalau you tengok, contoh you tengok kat sini 12 yuan. 12 yuan ni ialah harga individu. So kalau nak beli bag ni harga dia 12 yuan. 12 yuan tu harga dia adalah dalam 8 ringgit lebih. Ha, uh, memang murah. Eh, harga dia dalam RM8 lebih. Sekejap, 12 yuan bahagi 1.44 rate sekarang. Ah, ha, RM8.30. Eh, so you hanya bayar RM8.30 lah untuk barang ni uh, sa sampai ke gudang China kami. Okay, itu adalah Group order Itu 12 yuan Maksudnya kalau you tak nak tunggu orang lain Kalau you beli dengan harga 10.9 yuan Saya kira kejap eh 10.9 yuan ni berapa 10.9 yuan 10.9 yuan Harga dia ialah RM7.60 sahaja Okay yang mana Seller akan biasanya dia akan buka. Okey, kalau lima orang cukup lima orang bayar untuk bag ni baru dia akan shipment barang tu. Ha, baru dia akan shipment barang tu Ah, ha, yang mana you, you dapatlah beli dengan harga RM7.60 sahaja. You tak payah bayar shipping. Dekat Pindodo tu memang free shipping. Okey, nanti saya akan tunjukkan contoh Pindodo tu macam mana, 1688 tu macam mana. Okey. So far sebelum kita masuk dekat bahagian shipping ni ada soalan tak? Okay saya buka sesi soalan kejap. Nak tanya apa? Ada ada pertanyaan tak? Nak buat barang custom ke? Nak print logo sendiri ke? Ada soalan? Siapa yang ada soalan boleh unmute eh, tanya. Tak ada soalan eh, betul eh? Ada soalan tak? Tak ada soalan eh? Kak Rohani, Encik Abdullah, uh, Fadila. Ada soalan tak? Okay, kalau let's tak ada soalan, saya akan sambung je eh. Nak tanya boleh tak? Ah boleh-boleh ah, Kak Rohani. Uh, kalau macam uh, kita, uh, kita kena download apps ke, macam mana? Okay, okay. Uh, mana uh, yang, lagi yang, yang lagi selesa? Kalau, kalau let's say uh, uh, nak, nak, nak download Google app pun boleh. boleh. Buka, Buka je Google, Google Chrome, Chrome dekat, dekat website. Okay. Right. Kenapa dia bergema eh? Dekat. Okay buka, website, website. Nanti nanti akan... okay. okay, buka je website dekat Google Chrome Nanti saya akan tunjuk Okay, buka je website Dekat Google Chrome Pergi dekat 1688.com uh, Kalau ikutkan macam tu pun dah boleh dah Senang dah, uh, tak payah download app pun siapa. apa, uh, cumanya download app tu Dia lagi convenient lah sebenarnya uh, Dalam e-book nanti Memang ada step by step macam mana Nak download app, macam mana nak Buka account, itu semua kita ajar dalam e-book uh, So jangan risau macam mana nak dapat e-book tu kita kena pergi kelas ke apa? Eh tak payah. Siapa yang join live ni sahaja yang saya akan bagi free. Oh okey okey okey. ah, Maaf. eh. Ah, okey sebab e-book tu sebenarnya kita jual untuk untuk ajar macam mana nak download app, macam mana nak uh, apa nak nak register account dekat 1688, dekat Pindodo macam mana nak daftar account. ah, itu semua kita ajar dekat dalam e-book. Okey kalau uh. kata kita nak beli barang kan. Hmm. Uh, nak beli barang kita kena beli group macam tadi cakap ada beli kena pakai kena group kan maksudnya lima orang baru di shipping barang ke macam mana? Ah ha, betul. Tapi biasanya nanti saya akan tunjuk contoh. Okey, ha. tunjuk contoh dekat Pindodo tu. Biasanya barang-barang um, yang group order ni ialah barang-barang yang memang setiap minit pun memang ramai je yang nak beli. Ha, nanti kita boleh tengok yang tu. Ha, okay. ha nak beli periuk Le Cruze ke, nak beli set-set pinggan mangkuk yang cantik-cantik ke saya akan tunjuk kejap lagi. Macam tu dia barang tu dia shipping, dia shipping uh, dalam satu. Contohnya kita beri di dari lah contoh kan. Ha hmm. uh, shipping tu uh, kita uh, dia alamat kepada office ke macam mana tak faham. Oh okey. Ha ah, tak apa, itu pun nanti saya akan tunjuk juga. Ha ah, shipping tu ialah ah, kita beli, barang tu akan sampai kat gudang Cina kita dulu. Okey. Ha, sampai dekat gudang China kita dulu, nanti baru uh, admin kita akan tanya Okay kak, barang ni nak hantar customer akak ke ataupun nak hantar ke akak je ha, So you bagi alamat, nanti kita yang akan uruskan perhantaran Oh lepas tu nanti kita bayar dekat ofis uh, uh, borong China je lah ya Haa ya, yeah, nanti transfer duit dekat borong China je, nanti kita akan uruskan Lepas tu nanti kalau lepas pakai udara pun ada tracking, pakai laut pun ada tracking So you boleh nampak nanti Okey satu lepas tu nak tanya lagi sekali. Maaf hmm. tanya last soalan last. Eh, Okey, eh, jangan tanya. soalan last. Soalan banyak, banyak pun tak apa, lagi bagus. Cuba kalau kita beli barang, contoh hmm. nak beli barang kan. Hmm. Hmm. Tak tahu anak uh, supplier itu siapa, macam mana eh kita uh, tanya, beritahu dekat board office Borong China ke macam mana? Okey, nanti saya akan tunjuk macam mana kita nak tengok sebenarnya um, app tu sebenarnya. Uh, dia macam Shopee je. Sebiji uh, memang macam Shopee sahaja. Dia ada ha banyak seller, berjuta-juta seller kat dalam tu sebenarnya. Hmm, okey okey okey. Ah, okey okay. ah, okay, okey. Okey, nanti saya akan tunjuk eh macam mana rupa pindodo tu dengan 1688 ni sebenarnya. Ah, okey. Kita kena salin ke tak payah? Eh, tak payah, tengok je. Kalau dah join live ni, nanti dekat dalam ebook tu memang kita ada a uh, ada step by step macam mana nak buat, nak copy link macam mana, nak bagi link dekat kita macam mana, kita ada bagi okey okey nak mix ah okey ha ah. okey saya share skrinnya kita sambung eh kita sambung bahagian shipping pula okey sekarang ni semua orang yang Uh, bu, uh, ambil, uh, ambil barang Daripada China, benda yang paling Penting untuk diorang tahu selain Daripada kos Beli barang tu, macam mana Nak tukarkan rate dia At the same time You kena tahu juga Macam mana cara nak Estimate, nak anggarkan cost shipping Okay, so benda yang you kena Faham dan soalan yang selalu Kita dapat ialah CBM Apa tu CBM? Ha, ramai orang tak tahu apa tu CBM. Okay, CBM ialah cubic per meter sebenarnya. Dia short form untuk cubic per meter. So kalau perasan eh, nampak eh. Barang you ada dalam kotak A. Okay, ni kotak A. Ini kotak B. Okay. You tengok sini, kotak A tinggi satu meter. Lebar satu meter. Panjang dia pun satu meter. Kira kotak memang kotak empat segi lah ni. Okay, satu meter, satu meter, satu meter. Ini berat dia ialah 20 kilo barang mainan. So, isi padu dia eh, ialah satu meter kali satu meter kali satu meter. Dapatlah satu CBM. Inilah CBM. Berapa besar ruang yang dia pakai ni? Itulah maksudnya satu CBM. Okay, berat dia 20 kilo. Ah, ha. Itu maksudnya satu CBM Okay sebab kalau kita shipment kapal Memang kita akan pakai CBM Berapa ruang dalam kontena tu yang dia pakai Untuk hantar barang dia tu Untuk simpan barang dia uh, Semasa transportation tu Okay itu kita pakai CBM Okay kalau tengok kotak B pula Kotak B ni tinggi sama dengan kotak A Lebar dia pula 0.5 meter. Tak sama. Setengah daripada kotak A ni. Tapi dia punya panjang pula ialah 2 meter. Lagi panjang daripada kotak A. Okay. Dan dalam ni kita isi kapas sahaja. So kapas ni dia berat dia 3 kilo. Tak sama dengan berat kotak sebelah ni. Tetapi CBM dia tetap sama 1 cbm. Panjang kali lebar kali tinggi. Baru dia akan dapat 1 cbm. Kalau tak percaya boleh try kira. 2 kali 0.5 kali 1 dapat 1 cbm. Okey. Bermaksud isi padu kotak A sama dengan isi padu kotak B. Walaupun ukuran dia lain. Ha, eh, nampak eh? So inilah saiz ruang yang dia pakai. Ha, so kita kalau cost shipping laut ni, dia akan pakai CBM ni. Berapa besar kita punya barang. Dia tak pakai berat. Eh, Kalau berat dia 3 kilo pun kita akan cas 1 CBM. Berat 20 kilo pun kita tetap akan cas 1 CBM. Itu sebab bila uh, biasanya kita akan advise customer. Okay, kita akan tanya customer ataupun customer akan bagi tahu kita saya nak beli barang ni tapi saya nak sample je dulu. Kalau saya puas hati dengan barang ni barulah saya nak borong. Okay so kita akan advice dia apa. Contohlah kalau nak beli t-shirt budak-budak. Kalau beli t-shirt budak-budak kita akan advice akak akak beli satu dulu kita ship pakai udara sebab udara kira kilo. Okay satu helai baju pun tak sampai satu kilo biasanya. Okay ship pakai udara seminggu je sampai dekat you. Seminggu je sampai dekat alamat rumah awak. Eh? Kalau awak puas hati dengan kualiti, baru borong. Belilah seratus selai ke dua ratus selai ke shipping pakai laut. Ha, lagi murah. Ha, yang pakai udara tadi tu sebabnya awak nak cepat dan nak tengok kualiti dia macam mana. Ha, kalau puas hati baru borong. Cuma borong ni bila dia pakai laut biasanya dia lapan belas ke sebulan lah. Lapan belas ke tiga puluh hari baru sampai Malaysia. Baru sampai dekat alamat awak. Kadang-kadang dia kalau ada delay sikit contohnya macam custom ada banyak kontena dia nak kena clearance. So kadang-kadang dia sangkut lama sikit dekat custom clearance tu. So kadang-kadang sebulan lebih baru sampai. Ha, tapi kita ada tracking kita yang mana you akan boleh nampak sama ada dia tengah shipment ke, tengah custom clearance ke, ah ha, you boleh nampak. Okay. So kalau you tengok dekat sini, macam mana kita kira. Okay, kotak A. Okay, kotak A ini kita panggil pula berat volumetrik. Tadi kita dah kira CBM. Kalau laut dia akan guna CBM. Besar saiz kotak tu. Kalau udara dia kena guna berat volumetrik. Okey, ini dekat mana-mana ada sebenarnya. Dekat pos laju ada, dekat JNT, dekat Ninja Van semua ada berat volumetrik ni sebenarnya. Okey. Cumanya kebanyakan orang tak pernah kena sebab tak pernah kena ataupun tak pernah kena charge berat volumetrik ni berkebarangkalian disebabkan dia tak pernah hantar barang besar. Kalau dia pernah hantar barang besar biasanya dia akan kena berat volumetrik. Okey berat volumetrik ni ialah di mana company-company shipping ataupun kurier ni dia akan charge sebab barang tu besar. Okey saya bagi contoh eh kat bawah ni ialah contoh berat volumetrik. Contoh kotak A. Satu meter ni sama dengan 100 cm. Okey 100 cm kali 100 cm kali 100 cm. Ini adalah formula yang digunakan kebanyakan shipping company. Kebanyakan shipping company memang dia akan kira macam ni. Okay, so sama dengan uh, satu juta. Okay, dia kena kali dalam cm eh, bukan meter. Okay, so kalau let's say tak berapa faham, Biasanya apa customer buat, customer hanya bagi kita saiz dengan berat. Tolong kirakan yang ni kena volumetric ke tak? So, kita lah yang akan buat kiraan bawah ni. Okay? So, jangan risau pasal benda ni. So, yang ni just nak bagi tahu je berat volumetric tu apa. So, berapa yang dapat kat sini dia kena bahagi dengan RM6,000. Ada shipping company dia bahagi RM5,000. So, biasanya dia akan bahagi RM5,000 atau, ataupun bahagi RM6,000. So, ini satu dunia pakai macam ni. Eh? Cumanya kalau tanya saya kenapa bagi RM6,000 ataupun RM5,000 uh, saya sendiri pun tak boleh nak jawab sebab shipping company memang biasa pakai macam tu. Okay? So dia akan dapat 166 kilo. So formula dia ialah berat volumetrik ni campur dengan berat, actual berat bahagi dengan dua dia akan dapat cas ni. So kalau barang ni naik udara, barang kotak ni shipping guna udara, so dia akan di charge 94 kilo. Bukan 20 kilo eh, 94 kilo sebab kotak dia dah makan saiz yang besar. Ha. Okay, kalau kotak B pula, dia akan di charge 84 kilo. Ha. Okay, so ini kita panggil berat volumetrik. So biasanya kadang-kadang ada je customer, barang dia semua besar-besar. Tapi dia tetap nak naik udara sebab dia nak barang tu cepat hmm. Dan dia tak kisah untuk bayar ship, uh, harga cost shipping udara yang mahal uh, Then dia, dia tetap akan ship So biasanya customer customer kita macam mana yang macam ni Customer customer kita yang Biasanya diorang buat event Biasanya kita ada customer yang diorang buat event tau, event untuk VVIP. So bila event untuk VVIP ni, cendera hati yang diorang bagi dekat VVIP ataupun barang-barang yang diorang guna untuk event VVIP ni adalah barang yang mahal. So bila diorang nak barang tu cepat, diorang akan memang shipment guna udara. Uh, tapi berbaloi untuk diorang lah sebab diorang memang kalau ikutkan uh, harga dia charge customer pun memang mahal So berbaloi lah. So you sendiri kena buat keputusan sama ada berbaloi ataupun tak untuk shipment guna udara. Okay. Kemudiannya last kali ialah uh, saya nak bagi tahu part cabaran beli barang daripada China ni. Sama juga macam you beli barang dekat Shopee. Okay bila you beli barang online, you tak boleh pegang ataupun tengok depan mata barang you tu tau you tak boleh. So even kita beli dekat Shopee pun kadang-kadang barang sampai salah, salah saiz, salah warna, kadang-kadang barang memang totally salah barang. Pun ada kes macam tu. Tapi macam dekat Shopee kalau salah barang ke, barang barang rosak ke, wrapping tak elok ke, kita boleh minta refund terus daripada Shopee, betul tak? Okay. Cumanya kalau you beli barang daripada China, itu sebab kita ada gudang yang mana you boleh buat QC. Yang mana Barang sampai you boleh minta dekat kita boleh tak QC barang ni Tolong buka kotak tu nak tengok betul tak customer uh, supplier hantar Betul tak seller hantar barang tu uh, salah uh, apa betul tak warna dia Betul tak dia punya spek benda-benda uh, macam tu Okay kita boleh buat macam tu so kalau let's say supplier hantar barang Dia wrapping tak elok ke sampai barang pecah ke apa benda Terus kita punya uh, staff yang mana yang tolong belikan daripada China tu dia akan minta refund dekat dalam platform. Ha, dia akan minta refund dekat dalam platform itu semua kita yang uruskan. Kalau kita yang beli barang tu kita yang akan uruskan untuk proses refund dan lain-lain. Ha, eh? So barang rosak, barang salah, barang tak cukup ini ada jalan penyelesaiannya yang mana kalau barang sampai dekat warehouse boleh minta untuk QC. Ha, cumanya cas QC tu ada-adalah. Eh, cas QC tu ada sebab nak kena buka packing tu Lepas tu nak check dalam tu lagi, nak tangkap gambar Lepas tu nak kena repack, solid tip balik So kita ada cas dia Bermula daripada harga satu barang RM5 Okay, tengok jugalah barang apa Tapi kalau biasanya customer yang beli barang uh, biasanya murah-murah eh Dia tak kisah pun kalau nak QC ke tak QC Okay, so tengok kepada harga barang juga sebenarnya Alright, so shipping cost mahal Shipping cost mahal ni ada jalan penyelesaiannya Okay kita tengok dulu barang apa Ada barang saya tak nafikan ada barang yang Tak berbaloi pun nak beli dekat China tau eh, So kita akan advise customer Biasanya customer kadang-kadang saya nak beli yang ni 50 biji Tapi barang tu ialah barang yang 15 sen punya tau So kalau dia nak beli 50 biji Kita kira-kira kita cakap Kak yang ni puan yang ni tak berbaloi Kalau beli 50 piece daripada China Sebab harga dia lebih kurang sama je nanti End up macam beli dekat Shopee kalau nak beli daripada China better beli dalam 200 ataupun 300 then baru berbaloi beli daripada China. Okay so kita pun boleh advise customer macam tu sebab kita dah uh, macam saya sendiri dah dekat 12 tahun uh, borongchina.com.my ni pun uh, sebenarnya kalau ikutkan dah 3-4 tahun juga. Okay so staff-staff semua pun dah biasa beli barang dekat China so diorang boleh advise sama ada berbaloi ataupun tak berbaloi untuk beli daripada China tu. Okay. Kemudian ada proses refund. Okay. Itu juga yang kita buat. Pembayaran. Okay. Custom made pula. Custom made ni dengan print logo ni kebanyakan customer kita dia minta nak buat packaging. Contoh botol-botol kosmetik, botol-botol serum. Dia nak print logo dia sendiri. Ataupun ada produk-produk OEM, ketik kuku ke, um, beauty blender ke yang dia nak buat logo sendiri pun boleh juga. Banyak founder-founder kat Malaysia ni guna khidmat uh, borongchina.com.my ni untuk buat packaging dekat China dan untuk buat labeling dekat China. Even dia ada juga founder-founder kat Malaysia ni yang beli barang dekat China memang barang ready made. Okay sampai sini dia just masukkan dalam kotak je. Kotak pun dia buat kat China. Sampai sini dia rebrand je barang tu Pun ada juga Okay, cumanya dia cari barang yang memang betul-betul kualiti -betul lah Dia cari barang yang memang betul-betul kualiti -betul Dia puas hati, dia print logo dia sendiri Dia print kotak dia sendiri Masuk je sini, dia buat brand dia sendiri Pun ada juga Cumanya kita sebagai agent Walaupun kita tahu brand dia apa Kita dah sign NDA Non-disclosure agreement yang mana kita tak boleh wawarkan kepada siapa pun siapa founder yang buat dengan kita sebab takut implication kepada brand dia sebab nanti orang akan cakap oh dia ni sebenarnya buat kat China ha, sebab nanti orang akan ada skeptical uh, thinking pasal dia punya produk Okay, so kita memang ada sign NDA dengan founder-founder dekat Malaysia ni yang mana kita tak boleh dedahkan founder mana ataupun brand mana yang buat uh, barang ataupun produk packaging ke apa dengan kami. Okay. Uh, ini hanyalah tip sahaja. Okay. Last one, ini ada hanyalah tip sahaja kalau ada di antara um, apa tuan-tuan dengan puan-puan yang baru nak meniaga. Okay, kalau let's say ada yang baru nak meniaga barangan China eh. Ha, ada yang baru nak meniaga barangan daripada China. Tapi kalau tanya saya, saya rasa 90% barang dekat Malaysia ni memang memang daripada China. Tak kisahlah baju ke, spek mata ke eh. Ada je spek mata brand sini pun dia buat sana juga. Alright. So first sekali ialah masa um, pada saya masa you you kena tanya diri you sendiri sama ada you nak full time ataupun separuh masa eh Ha, lepas tu you ada masa tak nak bungkus dengan post Benda-benda ha, macam tu yang you kena fikir ha, Lepas tu alatan You ada laptop ke, you nak pakai handphone ke Nak kena ada kedai ke Nak kena ada kenderaan deliver barang ke Okay dari segi modal pula Sama ada you nak beli barang tu ready stock Maksudnya you kena keluar modal yang besar sikit Tapi barang tu ready stock Ataupun barang pre-order Okay customer ada je Kita punya customer-customer Aa, kebanyakannya student Yang mana diorang jual dekat Instagram tu Diorang buat barang tu pre-order So biasanya barang-barang tu ialah barang-barang fashion Okay yang mana aa, dia jual barang-barang tu pre-order Handbag and so on Okay so bila ada customer order baru dia order dekat China Lepas tu dia ship pakai udara aa, Ada je benda macam tu juga eh aa, Selalunya student lah yang buat Okay kemudian uh, ilmu Dari segi ilmu tu macam mana You nak closing macam mana customer and so on lah Alright So sekarang saya buka untuk Q&A Okay kita pun dah nak Dah lagi satu minit je nak pukul 10 So saya nak tunjuk sikit lah Okay saya nak tunjuk sikit eh Kalau tengok ini 1688 tu Okay ini 1688 Dia sebenarnya sama je macam Shopee Okay, kalau you tengok dia memang bahasa Cina. Okay, so you boleh atas ni ada translate. Buka translate. Okay, so nanti dia akan translate kan. Okay, kalau you tekan bahagian produk pun, dia boleh. So ini banyak je. Kalau you tanya saya, kita memang ada banyak founder tau yang dia memang beli tudung dekat China yang dah siap jahit dah pun. Okay, yang memang tudung dia dah siap jahit. Uh, label pun buat dekat sana cumanya bila dia hantar dekat Malaysia dia hantar label label sama ada metal tag ataupun metal tag ataupun ah uh, um, kain punya tag uh, dia hantar dekat tukang jahit pukal dekat sini just untuk jahit label sahaja pun memang ada eh so kita ada customer-customer macam tu and also kita ada juga customer-customer yang dia Print design dia sendiri dekat China ha, Kita ada kilang yang mana boleh print design you sendiri Maksudnya walaupun tudung you buat kat China Tapi bila jual kat sini memang tak ada Takkan ada sama design macam you ha, So kita ada macam tu juga Okay ha, So kita ada uh, banyak Kalau kat sini you tengok ada juga yang Uh, beli barang-barang untuk buat rumah, deko-deko uh, deko -deko and so on. Ada banyaklah kita punya customer tu ada banyak macam-macam. Ada kontraktor, ada interior designer yang ambil perabot dekat sana. Um, ada usahawan sendiri yang memang buat label sendiri. Eh, ada yang dia jual barangan biasa je sebab dia ada kedai sebenikah. So terlampau banyak barang dekat sana. Okay. Uh, ni macam ni ada customer kita dia beli botol lip mat dekat sana siap-siap print logo dia sendiri pun ada dan kita kita juga ada partner dengan uh, kita ada ada juga partner di kilang dekat sini Okay, contoh macam jenama sendiri.com uh, yang mana ada customer datang kat kita, dia tanya kalau nak buat lip make sendiri macam mana. Okay, so kita advise dia mana nak pergi, kilang kat sini apa. Okay, kita tak advise customer kalau you nak buat kosmetik sendiri, ah you ambil kosmetik dekat China. Yang tu kita tak advise. Kita advise ambil packaging sahaja. Eh, sebab ah yang dekat China tu kita tak tahu ingredient dalam tu ada apa eh Uh, dan dia tak ada GMP, dia tak ada halal and so on. So kita tak advise ambil macam tu. So better you ambil packaging botol sahaja hantar kat kilang sini, kilang sini yang akan uh, isi uh, lip mat ke, eyeshadow ke, apa ke dia orang akan isi kat sini. Uh, so kita ada juga kilang-kilang uh, macam tu dekat sini juga. Okay. Alright. So kalau tengok sini, ini adalah contoh cari guna gambar. So dia akan keluarlah banyak, banyak, terlampau banyak supplier. Harga pun macam-macam, memang kena go through satu-satu. Ha eh, cumanya kalau you minta kita sourcing, kita akan carikan harga yang terbaik lah. Okay. Ha okay, so yang ini adalah carian guna keyword. Okay, carian guna keyword. So dia akan keluar macam-macam lah. Ha, so daripada sini kita tengok barang apa yang kita suka, Okay, saya nak share pula daripada handphone. Okay, saya akan masuk. Uh, saya akan masuk uh, Google Meet ni guna handphone sekejap untuk saya tunjuk untuk saya tunjuk. Jom eh. Untuk saya tunjuk macam mana kita nak Boleh dekat handphone lah Okay so saya Kejap kejap Hello Okey. Okay. Saya akan share screen handphone saya. Okey, semua boleh nampak tak? Okay. sekarang ni saya akan buka 1688 eh. Okay. Ini mobile app 1688. Dekat dalam ebook kita ada ajar macam mana nak download mobile app ni. Okey, kalau you tengok mobile app ni macam Kak Rohani tadi tanya eh. Kak Rohani tadi tanya, uh, benda paling senang uh, kalau tanya saya lah. Benda paling senang ialah download mobile app ni. Tapi kalau kat Android okey lah. Kalau kat iPhone dia jadi leceh sikit. Tapi kalau apa-apa hal pun, kalau you tak faham, ada masalah, tak tahu nak tekan mana, you WhatsApp je admin. You WhatsApp admin, Then nanti admin akan tolong Admin akan ajar you macam mana nak tengok Nak tengok apa Okay semua nampak tak? Nampak uh, screen handphone tak? Tak Tak nampak? Uh, tak tak, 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 tak nampak apa -apa. Okay, sejap, Tak nampak? Okay sekejap eh tak, tak saya join apa -apa. balik Okey sekarang nampak? Okey nampak. Okey so sekarang nampak eh handphone saya. Okey ini adalah mobile app 1688. Okey so kalau nampak kat sini terlampau banyak sangat barang. Okey daripada sini kita tengok kategori. Okey macam mana nak nak uh, apa macam mana nak translate kita guna app high translate tu. Haa so ini nak beli cadar, nak beli bantal. Haa so Android boleh guna ni. Okay Android boleh guna ni. Cumanya kalau iPhone pula, iPhone biasanya customer kami yang dia guna iPhone, biasanya dia akan tengok dekat sini dia hanya tengok gambar je. Eh kalau let's say dia ada nak buat carian apa-apa ke dia akan buka Google Translate. So contohlah Google Translate sini dia nak cari kitchen rack. Okay. So kalau sini dia type je English dia akan keluar Chinese dia. So dia copy je. Dia akan pergi kat 1688. Okay kat sini dia akan paste dan dia akan cari. Ha, so dia akan keluarlah macam macam-macam. Ha. Okay. So tengok kat sini apa barang yang nak cari. Contoh kalau nak cari, okay kalau nak cari barang-barang muslim, muslimah pula. Contoh baju eh, jubah. Kita ada banyak sangat customer yang beli baju jubah kat sini. Okay. So dia akan type muslimah. Okay, Muslim ke, Muslimah ke, dia akan keluarlah Ha. Ha, macam ni kita tengok ni, supplier Muslimah blouse. Ha, so kita tengok. Okay so biasanya supplier macam ni dia akan jual memang baju-baju muslimah lah. Okay so kita masuk kedai dia juga. Kita boleh masuk kedai dia and then kita boleh tengok juga apa barang yang dia jual lagi. Ha, so biasanya kalau you ambil barang daripada customer, uh, daripada supplier yang sama dia akan bagi lagi murah. Yeah? Ha, so kalau you tengok kat sini ini semua jubah-jubah muslimah lah ni. Ha, Tudung, telekung, abaya, nikab pun ada. Okay, so contoh kalau macam ni, you tengok kat sini. Sebelah 15 UN ni, dua kan? Ha, minimum beli dua helai sahaja. Ha, so minimum beli dua helai sahaja. So macam mana you tahu nak nak beli barang ni? Paling, cara paling senang ialah kita ajar customer yang customer tak nak tak nak handle beli sendiri, shipping sendiri dia tak nak handle maksudnya dia bagi kat kita link je apa yang dia buat ialah biasanya dia akan tekan share link dia akan copy link produk ni dan dia akan whatsapp dekat kita link produk tu dia akan paste dekat whatsapp kita so kita tahulah apa barang dia nak beli nanti dia akan bagi tahulah kalau hitam uh, dia nak beli lima helai. Kalau ni dia nak beli lima helai. So senang macam tu je. Ah. Uh. Nanti kita yang akan uruskan dia beli. Lepas tu kalau dia nak beli daripada supplier ni, dia nak beli banyak yang ni lima helai, yang ni lima helai, yang ni lima helai pun dia boleh bagi tahu kita. Nanti kita akan nego dengan supplier berapa diskaun yang kita boleh dapat. Ha. Dan nanti baru kita akan bagi tahu dekat customer, okey kak, barang harga macam ni, macam ni, macam ni eh. Ha, cumanya cost shipping nanti ha, mungkin akan harga macam ni, macam ni, macam ni. Ha, nanti you akan tengoklah, okey kalau berbaloi baru proceed untuk beli. Kalau tak berbaloi tak payahlah beli. Okay. Ha, ni barang-barang ha, ni biasanya fashion muslimah lah. Okay pindodo pula. Saya nak ajar pindodo pula. Kak Rohani tu tadi mesti dia dah ni. Ni kalau dia dah download app pindodo ni. App pindodo ni dekat Play Store eh. Play Store ada pindodo ni. Dekat Play Store ni you type dia pindodo. Ha tu pin Dekat dalam ebook nanti ada. Okay, you download je. Pindodo ni. So, Pindodo ni macam ni. Ha, tadi Kak Rohani tanya macam mana kita nak tahu ada ramai orang ke tak nak beli barang tu. Okay, biasanya barang-barang dekat Pindodo ni ialah barang-barang viral. Kebanyakannya ialah barang-barang viral. Okay, contoh macam mob ni. Kita ada satu customer yang baru bawa masuk mob ni. Okay, yang mana dia kalau boleh dia nak buatkan jadi viral mob ni. Okay, so contoh kalau tengok kat sini eh. So kita boleh nampak dekat sini nampak orang ni. Ni ada satu orang tengah queue. So kita boleh lah join nak beli dengan dia sekali. So kalau macam ni, ini bermaksud bukan lima orang tau. Ini bermaksud dia tengah tunggu lagi seorang je join beli dengan dia. Ha. So lagi satu orang je join beli dengan dia, maksudnya seller dah boleh ship dah barang. So kita kena tengok juga barang tu. Contoh periuk ni. Ha, periuk ni pun banyak customer kita yang suri rumah nak beli Okay so kalau kita tengok dekat sini ah ha, ni nampak bersusun berderik-derik ni Nampak berderik-derik ni beli Okay so contoh kalau kita join dengan dia ni Okay maksudnya satu ni je join So kalau macam ni biasanya ah ha, supplier setting dia ialah Dua orang je cukup beli Dia akan hantar harga ni Kita boleh beli harga yang murah ni Okay so macam ni contoh. Ha ni empat set kan. Empat ratus empat sembilan sembilan yuan. So biasanya macam mana kita nak tahu kalau ikutkan rate sekarang ni kita bagi ikut agent eh. Macam agent kita macam kita sekarang ni dah dalam dua bulan ni kita bagi satu empat empat. So barang tadi set uh, set periuk tu ialah empat sembilan sembilan. So bahagilah Bahagi 1.44 So harga dia ialah tiga ratus empat puluh enam ringgit lima puluh tiga sen. Ha. So itu harga dia. So dapat empat biji ni. Okey. So empat biji ni nak tanya kos shipping pula. Okey. Kos shipping pula kita tak tahu. Sekarang ni kita tak tahu. Selagi barang dia kita tak sampai aa uh, dekat warehouse lagi. Ataupun kita perlu check dengan seller. Okey. So kalau perlu check dengan seller nanti kena tanya admin. Kalau admin memang dah ada uh, size kotak uh, periuk ni, dan kita tak perlu tanya seller. Okay, biasa kita akan tanya seller lah. Uh, berapa size packaging kotak ni and so on. So macam ni. Uh, kita boleh guna translate. Hi boss, uh, kita tanya. May I know? May I know packing size? Ah ha, nanti kalau seller, seller akan bagi tahulah berapa cm, berapa cm. Ha, then baru kita boleh anggarkan berapa harga cost shipping dia. Ah ha, may I know packing size? ah. Ha. Ha, kita ada juga tahu suri rumah-suri rumah yang dia jadi mak pull order. Maksudnya dia dengan geng-geng dia kan. Dia akan cakap lah okay aku nak order barang ni daripada China tahu siapa yang nak join. Ha, ke barang kalian mostly dia akan just ah uh, apa uh, letaklah dalam untung RM50 ke RM60 ke ah uh, ikut dia lah ah uh. uh, tengok seller dah jawab seller dah jawab dia cakap apa i'm sorry that i don't know okay kalau i'm sorry that i don't know tu maksudnya seller pun tak pernah kira sebenarnya packing size dia berapa so kalau case macam ni ah uh, yang case macam ni memang kita kena cuba beli kita kena cuba beli tunggu barang sampai dekat uh, warehouse baru kita akan uh, timbang dan ukur Uh, then baru kita boleh agak Tapi kalau macam ni kita boleh agak lah Biasanya kalau let's say dia dah 32 cm kan besar ni So kita boleh agak dia punya Size uh, besar kotak tu macam mana Sebab periuk ni of course dia tak boleh lipat-lipat uh, So biasanya size dia memang ikut size periuk lah uh. Okay so admin boleh try estimate kan Okay ada soalan lain tak sebelum kita habiskan ni Okay, insyaAllah kita habis lagi 6 minit lah. 10-20 lah. Kalau ada soalan, uh, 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 saya akan cuba jawab. Ada soalan tak? Ah uh, saya nak, uh, saya nak hmm. tanya. dengar tak? Dengar, dengar, dengar. Dengar Kak Ruan ni. Kalau kata akan nak beli contoh lah, akan nak beli telekong. Ah, hmm. uh, tadi kan tekan muslimah kan yang dekat satu apa satu nalapan eh satu ha. ah So kat situ ada banyak uh, supplier telekong lah dekat China kan? Banyak sangat kak. Dia okay. buat brand sendiri pun. Okay lepas tu katalah macam akak nak nak beli ni. Akak contoh aku nak beli dalam 10 helai. Hmm. Uh, lepas tu uh, screenshot lepas tu hantar kepada borong China ke atau macam mana? Ah ha, macam tu lah. Okay contoh eh saya tunjuk sekarang. Boleh nampak screen saya eh? Ah, ha, boleh boleh. Okay so katalah uh, Okay. Saya taip balik muslimah eh. Biasanya muslimah dia akan keluar telekong lah. Okay. Alright. So contohlah. Ah, tak ada keluar pula. Okay katalah yang ni telekong eh. Katalah yang ni telekong. Okay minimum dia boleh beli dua je. Okay boleh beli dua je minimum. So apa yang akak buat? Okey, akak nak yang ni. Akak dah tengok harga 48 yuan. Okey, 48 yuan okeylah, murah lah. Okey, cost shipping pula macam mana daripada seller ke a uh, warehouse China kita. So yang ini akak boleh agak sendiri sebab kalau dua helai ni sangat-sangat murah. Eh, kat sana. Macam kat sini kalau dua helai ni kita post ke customer mungkin uh, kita akan charge tujuh ke sepuluh ringgit lah. So biasanya dekat sana memang akan jadi lagi murah. Biasanya dia RM5. Okay. Ah, uh. so ataupun uh, kita boleh test dekat sini. Okay yang mana nanti akak kena minta dengan admin tau. Alamat warehouse kita, kita boleh bagi akak alamat warehouse. Kita ajar macam mana nak set up dekat dalam ni. Alamat warehouse dan katalah nak beli yang ni dua. Okay. So dua harga 96 UN. So kita try. Dia macam kat Shopee macam kita check, check out kat Shopee kan. Uh, ha, so macam kita check out kat Shopee. Dia suruh login balik pula dah. Hmm, lama sikit. Sekejap eh, dia suruh saya login balik sebab dah lama tak login. Okay. Katalah kalau macam ni. Okay. Bila macam ni dia nampak kat situ. Ah, ha, nampak ni. 8 yuan ni. 8 yuan ni ialah harga daripada seller China nak shipping ke nak shipping ke warehouse China kita. Okay. So contoh kalau macam ni harga dia 1.04 yuan untuk dua helai. Ah, ha, okay. 1.04 yuan dua helai. So bahagi. So harga dia uh, dalam ringgit Malaysia untuk dua helai ialah tujuh puluh dua ringgit tiga Maksudnya uh, so harga, mm. harga, dua helai uh, yang tadi terlekong tadi tu uh, uh, satu tu RMB mm. uh, tu kita dah, dah, convert kepada duit Malaysia tujuh puluh dua katalah tujuh puluh tiga kan. Okay. Uh. Nanti uh, borong akan uh, kira dekat kita shipping semua berapa Total semua baru kita transfer duit kat borong lah ke macam tu? Ya yeah, boleh juga macam tu. Kalau kita, kalau admin dah boleh agak uh, Kak yang ni kalau harga kos shipping kalau guna laut ialah rm ringgit kalau akak join shipment. Okey so kalau macam tu dia memang dah boleh estimate dengan harga kos shipping dan akak akan bayar tujuh puluh tiga ringgit. Katalah admin kata okey shipping ke Malaysia Kak uh, ialah lapan ringgit eh. So campur lapan ringgit. So akak akan bayar sekali kos shipping lapan puluh satu ringgit. Tapi okay. kalau macam periuk tadi, periuk tadi kita tak tahu berapa harga kos shipping, kan? Okay, so apa yang jadi ialah, akak akan ha hanya bayar harga barang sahaja dulu. Ah oh, ha, faham tak? Shipping tu bila barang dah sampai Baru kita bayar dekat borong shipping lah. Ah, ha, barang dah sampai warehouse, dah sampai gudang China, baru kita akan bagi tahu kak. akak punya periuk ni dia punya besar, saiz dia ialah macam ni, macam ni, macam ni. Kalau akak guna udara harga cost shipping macam ni kalau har, um kalau guna laut harga shipping macam ni ah uh, then baru akak boleh decide nak guna udara ke ataupun nak guna laut ah uh, then bila dah decide macam tu baru akak bayar harga shipping pula ataupun wow. akak kata ah uh, eh tunggu eh uh, awak hold dulu barang akak sebab akak ada lagi barang nak beli boleh nanti kumpul dekat warehouse apa uh, boleh macam tu ah wow. uh aligus lah macam katalah akan nak beli lagi barang. Akak semua tu, lepas tu sekali aligus dihantar, dikira semua lah kan? Ya yeah, betul. Pun boleh juga. Maksudnya akak kumpul barang je. Beli barang, beli barang, beli barang. Lepas tu dah sampai satu tahap nanti, okey. Saya dah ada sepuluh barang, semua dah sampai warehouse, dah QC, barang semua okey apa semua, okey. Uh, tolong sekali kan barang saya semua hantar sekali sebab ada je customer yang buat macam tu yang mana. Ah, uh, kalau ikut kan ada je customer buat macam tu sebab dia nak kumpul barang dia, dia tak nak join shipment. Dia nak barang dia tu cukup 0.3 cbm sebab nak direct shipment ke dia. Dia sebab dia door to door kan? ah, uh, dia door to door, ya. Yeah. Okay. okay itu satu, lepas tu akak nak tanya, katalah akak sekarang ni uh, um, apa akak ambil, dah, ambil telkong ni. So akak dah beli kata lima line, akak tengok macam okey, akak nak buat branding akak sendiri. So macam kita hmm. kena pergi hilang ke apa? Pergi mana? Kena pergi kilang ke apa? Eh tak payah pergi kilang. Okey. Ha. Kalau kes macam tu, so biasanya apa yang kita akan buat? Ha? Okey. First sekali akak dah beli sampel, akak dah puas hati. Okey, okay. biasanya kes macam ni dia jadi dengan tudung tau. Tudung ke terlekong ke tak kisahlah. Okey, lepas tu you kata you nak buat brand sendiri. Okey, akak nak buat brand sendiri, lepas tu kita akan tanya akak lah akak nak buat metal tag ke, akak nak buat label kain ke ah uh, macam mana akak nak lepas tu uh, proses seterusnya ialah untuk mock up ah uh, untuk mock up eh ah uh, untuk mock up mock up design maksudnya akak nak ah uh, uh, metal tag tu design logo akak macam mana bagi dekat kita kita yang akan tanya supplier sebab kita memang ada kilang metal tag tu so kita akan tanya supplier kalau nak metal tag macam ni dalam 100 unit berapa unit ah uh, so dia baru dia akan keluar harga sebab barang custom made dia biasanya dia akan tengok kepada logo tu sendiri. Logo tu dia nak berapa color, susah ke senang nak buat dia punya acuan tu, laser print ke apa ke. Ah uh, then baru supplier kilang boleh keluar harga tau. Dia ada MOQ tak? Ada. Dia ada MOQ. So saya tunjuk contoh eh. Saya tunjuk contoh. Ah uh, okay okey, saya tunjuk contoh macam ni lah. Ah uh, Hmm. Okay. Contoh ini adalah supplier eh. Ini adalah supplier. Ini supplier custom made tau. Kita ada customer yang dia nak custom made barang-barang dekat butik dia. Okay. So barang-barang dekat butik dia ni dia nak memang print logo dia sendiri. So kita kena bagi dekat supplier logo tu baru supplier boleh keluar harga baru supplier akan bagi tahu okey kalau you nak macam ni kita bolehlah bagi MOQ dekat you 100 ataupun MOQ dia 1000 dia ikut kepada supplier tu tapi kita ada juga barang-barang yang memang kita dah deal dengan supplier okey you kena bagi dekat i punya customer a uh, minimum 100 unit ataupun minimum 1000 unit uh, contoh macam kita ada kilang uh, tudung Tudung tu memang akak nak print sendiri design tau Maksudnya akak upah designer kat sini Untuk print, uh, untuk design um, You punya own corak Kan uh, Kita dah deal dengan kilang sana yang mana kilang sana bagi bagi kat kita Kalau you nak print sendiri uh, You punya tudung uh, Boleh minimum MOQ ialah 3000 unit 3000 line hmm. Okay macam uh macam design tu memang kita kena print kat sini siap-siap design kita so kita bagi kat borong-borong yang akan uruskan kat kilang kan ah ha, betul betul kalau macam kita tak ada design kita minta uh, supplier yang uh, bagi kita design boleh ke ah uh, boleh ada case macam tu juga ataupun biasanya uh, kita punya borong uh, kita punya designer borong Cina sendiri yang akan design kan mockup tu Okay, uh, kita faham. ada designer kita juga yang mana uh, mungkin kita akan tanyalah uh, customer logo macam mana yang dia nak. Uh. Okay, okay, faham. Ha, uh. Yalah, so? uh, macam ni ada customer kita dia nak print logo dia sendiri dekat bag kanvas, uh, dekat plastik bag dia. Uh, pun kita ada lah macam ni uh, supplier kata minimum RM5,000. Tapi kita boleh ni lah dengan supplier. Kita check dengan supplier. Saya nak kalau boleh seribu, you bagi tak? Ah uh, kalau let's say supplier ni tak bagi kita cari supplier lain. Oh, maknanya kalau kita nak print plastik ni kita kena bagi kita punya logo siap, -siap lah ya. Ya, yeah, kita kena bagi logo siap-siap ataupun kita bagi mock up design terus. Ah, hmm. uh, mock up design tu kalau ikutkan ah uh, banyak je freelance ah uh, freelancer designer yang dekat Instagram tu kita upah dia orang RM30 RM40 je dia orang akan design untuk kita. Hmm. Ha, ah, ataupun kalau let's say customer tu tak tak, tak ada ah uh, designer, dia akan guna kita punya designer. Okay, okay, okay. Maknanya boleh, uh, borong pun ada designer jugalah ya? Ah kita memang ada designer kita sendiri. Ah, okay, okay. Kau faham dah. Ha, ha. Ah, okay. So kalau ikutkan dekat China ni, tersangat banyak. Ah, tersangat banyak Ah, apa? Apa-apa barang je lah. Boleh cari dekat sini. Kita akan advise barang apa boleh bawa masuk Barang apa tak boleh bawa masuk Okay lepas tu nak tanya satu lagi okay, Contoh mm. ni kan dah pergi dekat uh, Apps ni dah tengok-tengok Lepas tu katalah harga tu uh, Duit tu kita nak bagi kepada Borong ke macam mana atau bayar terus Dekat diorang Eh you tak boleh bayar kat, kat diorang terus sebab diorang Nak UN kak uh, okay. uh, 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 Memang kena bayar dekat kita Bayar uh, kat kita dalam ringgit Malaysia Kita akan bagi tahu okay kak you punya barang ni Sekian-sekian harga Ha, macam tadi telekom tadi tu kan ah ha, RM73 so you bank in kat kita RM73 baru kita akan beli barang you dalam UN guna kita orang punya Alipay ataupun guna kita orang punya account bank China ah ha, okey okey faham ah ha, kita yang akan uruskan macam mana nak beli barang kat sini semua tu kita uruskan hmm okey okey nanti ha. akan nombor nombor borong China tu ah ha, nombor borong China nombor borong China ialah macam yang um Ah uh, tuan zaman ah uh, tuan zaman macam dekat poster tadi tu. Poster uh. kelas malam ni tu kan? Ha. Ah uh. uh, dekat situ. Okey okey faham ah. Uh, ya Eh kalau tak tak tahu ah uh, uh, boleh tanyalah. Ah uh, tuan zaman nanti. Ah uh, okey okey terima kasih ah. Uh. Ah uh, okey ada apa-apa soalan lain tak? Okey uh, Alexa satu stop. Ah uh, shop. nak tanya uh. kalau nak beli kain macam mana kain Woi kain kak Kain terlampau banyak Customer kita orang Kain macam-macam Dia orang sampai sini Dia orang jahit lah Dia yang jahit Lekong budak Kain pun boleh Kain biasanya Kita akan advise Customer Dia akan beli Fabrik tau Macam ni Contoh akak cari Kain eh Okay Contoh Cari Fabrik Cotton eh Bukan lace Lace ah, Okay Katalah lace eh Lace Fabrik Okay. So, ini akak yang cari sendiri kan? Eh? Lace fabric. Katalah akak dah tengok-tengok-tengok, Oi, ah uh, okay, lace ni memang cantik lah I nak try beli yang ni. Okay. First of all, akak bagi link dekat kita tau. Okay. Bagi link ni. Okay, copy link ni bagi dekat kita. Lepas tu, bila bagi dekat kita, kita akan tengok sama ada kita perlu minta ah uh, daripada akak RM20 untuk upah sourcing ataupun tak. Okay. okay. So biasanya akak akan cakap Akak sebenarnya nak tengok kualiti je dulu Boleh tak? Macam mungkin beli satu meter satu meter je ke Tengok kat sini eh hmm. Kalau tengok kat sini dia cakap satu yard Macam ni satu kaki minimum beli satu kaki Ha okay So ataupun kita akan minta Color catalog Color catalog biasanya supplier akan car sangat murah Ataupun supplier bagi free je Okay color catalog ialah macam ni eh saya tunjuk eh. So kita akan minta katalog daripada supplier supaya supplier boleh hantar dekat akak. Contoh macam ni. Fabric. Color card. Okay. Kita akan tanya supplier. Supplier ada tak sampel? Sampel ialah yang mana dia akan bagi macam ni tau kak. Dia akan bagi buku macam ni. Okay. Ha ah, yang mana ada serpihan serpihan ah, bukan aa ah, kita panggil apa eh? Pecah-pecah kain tu lah. Pecah-pecah kain tu yang mana kita akan ship pakai udara. So seminggu je sampai dekat akak. So bila sampai dekat akak, akak tengok okey saya suka yang ni, saya suka yang ni. Saya suka kualiti dia yang ni barulah akak order satu gulung. Ha hmm. ah, sama ada you nak order ah ha, sama ada you nak order lima meter ke ataupun yang you nak order satu gulung pun boleh. ah ha, kita oh, ada customer. Dia bagi macam ni lah buku dia. Oh, Dia guna yard ke meter? ah ha, ada customer, ada seller dia guna meter, ada seller guna kaki. Oh, okay, okay, okay. Ha, okay, itu kalau beli kain, kalau borong kain. So kita ada customer juga yang memang borong kain. Ah ha, sampai sini kita tahulah ada yang dia jahit telekong budak, ada dia jahit telekong sendiri. Maksudnya dia memang ada tukang jahit dekat sini. Oh okey okey faham. Ah ha, so nampak macam ni, dia akan hantar kad macam ni tau. So you boleh rasa kualiti kain tu. Hmm. Nah, ha, okey. Itu kalau borong kain. Okey. Nak borong apa-apa tanya je admin, nanti admin akan advise nak buat apa. Ah ha, okey, boleh? Faham? Okey, ada soalan lain tak? Okey, kalau let's say tak ada soalan lain, kalau let's say nanti-nanti baru ada soalan lain, okey, boleh a uh, kalau nanti ada soalan lain, bolehlah a uh, tanya admin WhatsApp admin terus eh. So, sekarang ni saya nak tengok yang ada 9 orang, 10 orang kot tadi. Okey, kita memang ada bagi ebook tau. Okay, kita ada bagi e-book, e-book free. E-book tu sepatutnya uh, kita jual. E-book tu harga RM35 je sebenarnya. Okay, cumanya saya selalu bagi percuma kepada yang join live saya. Uh, okay, yang join live saya, uh, nanti e-book tu saya akan uh, bagi kepada uh, Tuan Zaman dan Tuan Zaman boleh share dengan uh, ahli-ahli pedas amal lah. Okay, eh, Tuan Zaman eh. Ah okey terima kasih. Ah, ah boleh tak bagi nama dan nombor handphone? Saya nak bagi yang yang ada ni saja sebagai tanda terima kasih dan sokongan. Ah okey. Yang tak join tak dapat. Ah <laughs> yang yang tak join tak dapat lah Cik Zaman jelah yang Kita ah, kena raikan yang yang, ni. yang menyokong ni. Ah jadi ya boleh boleh bagi nama tak? Ah okey okey. Ah bagi nama eh? Kan? dan nombor ah, handphone. Bagi. Ah bagi nama nombor handphone eh. Ni ada Fadila, okey. Lagi siapa lagi ni? Ah uh, Kak Rohani nombor telefon Kak Rohani berapa? Okey, type nama nombor handphone, Cik Zaman nanti akan bagi ebook free sebab Cik Zaman yang kenal you all kan. Saya saya Azman Azman. Eh, Encik Azman. Ah, sorry sorry. Eh, uh, siapa ni? Ismail Blok ni saya tak kenal, Isa saya tak kenal, Haji Romli okey saya tahu. <laughs> kan kadang, kadang mungkin pakai akaun anak ke akaun akaun ha. isteri ni. Ha mungkin mungkin saya kenal tapi disebabkan nama-nama ni Yusuf Azli ni saya tak tahu yang mana satu ni. Ha okay, uh, Tuan Romli dah. M hmm, ataupun nanti boleh screenshot je screenshot live ni bukti yang anda yeah. memang join live ni. Lepas tu WhatsApp kepada Encik Azman. Ah, WhatsApp saya lah. Eh, nombor handphone hmm. telefon saya. 109 ha. Okay nanti follow je semua step-step dekat dalam e-book e, -book, e -book tu untuk